macam ambil kesempatan pun ada. Kenapa? Sebab kenapa? Nanti kenapa? Kalau kawan-kawan lain tengok, oh, gonok ah, lepak dengan Kanafly, kaya. Mesti dia belanja. Bagi saya belanja. Tak nanti apalah. Orang kata ambil kesempatan, ambil kesempatan. Tak apa, tak apa. Tak ada orang kata. Orang kenal saya. Okeylah, gini-ginilah. Kita tarik kad lah. Tarik bagi apa? Random, bagi random boleh? Okeylah, okeylah kalau macam tu. Kru, bang, boleh tak? Kita tiga orang pejam mata. Abang pick kad mana, yang tu bayar. Okey, boleh. Kad merah, eh? Okey. Saya punya putih. Boleh pilih. Pilih. Kalau awak nak belanja sangat, okay. Dah ke bang? Dah. Merah. Allah! Saya bayar. Aduh bang, tak best lah bang. Asyik dia je bayar. Ni random pun dia bayar juga. Eh, tak apalah kalau abang nak bayar, saya ambilkan abang lah. Tak apa. Dia nak bayar macam mana? Tak elok lah, benda dah peak kan. Yelah, betul lah tu. Tu tadi. Tadi. Kalau yang random-random tu panggil tadi. Takkanlah kita nak mengubah tadi kan? Nak mengubah tadi? Kita nak mengubah tadi ke? Tak. Kalau abang nak bayar, saya ambil. Saya nak bayar tapi ada hikmah ni di sebalik pemilihan tak apa, abang tak tadi. Tak apalah. Tak apa, boleh je bayar. Saya bayar. Okey. Terima kasih banyak. Memang sedap betul lah makanan dekat Nimis Pastry Cafe Johor Bahru ni. Memang sedap. Pop Bahru kan. Sini malam-malam datang nak healing ke, nak bawa family ke. Biasa pagi sampai petang beratur. Tapi kalau datang malam lain sikit suasana dia. Oh, malam tak payah beratur eh. Tapi semua menu ada. Ada croissant yang viral tu. Pistachios. Yang kita makan tadi. Nasi lemak tadi pun sedap juga. Itulah. Apalah, lain kali eh. Lain kali. Hari ni saya bayar. Lain kali saya bayar. Boleh. Kali saya belanja. Macam tadi dah nasib, dah takdir. Tapi kalau ikutkan kehendak hati ni memang saya nak belanja. Macam Nimis ni. Next time saya belanjalah. Boleh, tak ada apalah. Semua bil ada. Semua bil ada. Yang saya bungkus tadi banyak-banyak untuk 10 orang makan tadi dah. Ada sekali. Dah masuk sekali dah. Dia masuk sekali dah. Ada bungkus ke? Ada take away. 10 orang makan. Oh, iya ke? Tak apalah, hari ni saya bayar. Besok kita datang lagi. Besok pun saya ingat nak bungkus juga. Besok saya off station. Besok saya off station. Kalau tak, saya dah belanja dah awak.